Assalamualaikum. Nama saya Alifa. Saya merupakan jurulatih utama untuk program iCanRead. Di sini saya ingin memperkenalkan buku aktiviti bahasa Inggeris untuk peringkat prasekolah atau tadika. Buku aktiviti prasekolah ini diolah mengikut perkembangan dan umur kanak-kanak. Terdapat 3 buah buku utama untuk anak-anak berumur 4, 5 dan 6 tahun yang disusun secara sistematik dan bertahap. Apa yang istimewanya tentang buku aktiviti prasekolah ini ialah isi kandungan terdapat di dalamnya selari dengan kurikulum standard prasekolah kebangsaan ataupun KSPK. KSPK merupakan dokumen pengajaran yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia yang perlu dijadikan panduan dan diikuti oleh guru-guru tadika di seluruh Malaysia. Ia didatangkan dengan lebih 50 halaman berwarna yang pasti membuatkan anak-anak teruja untuk melakukan kesemua aktiviti yang ada di dalam buku ini. Setiap halaman lengkap dengan pelbagai ilustrasi yang sangat menarik dan berwarna-warni. Selain daripada itu, terdapat juga akses kepada bahan-bahan pengajaran seperti video dan audio lagu-lagu yang boleh diimbas melalui kod QR yang disertakan di dalam buku aktiviti ini. Contoh seperti halaman ini, guru-guru dan ibu bapa akan mendapat lagu dalam bentuk video yang sangat menghiburkan. Bagi aktiviti kebat, guru-guru atau ibu bapa hanya perlu merujuk kepada ikon ini. Contohnya halaman ini, anak-anak perlu mengenal pasti 5 objek yang berbahaya di taman. Kemudian, anak-anak perlu menceritakan sebuah cerita yang menarik tentang mengapa objek-objek ini berbahaya. Sila dapatkan buku aktiviti ini di www.awal.my.